Hi guys, welcome back to my channel. So today, kita nak share macam mana kita nak buat macaroni goreng simple. Ataupun ada setengah orang panggil kalau simple tu macam bodoh lah kan. Mi goreng bodoh, bihun goreng bodoh. So yang ni kita buat macaroni goreng bodoh. Tapi tak biasa sebut bodoh tu nampak macam rude sangat. So kita panggil macaroni goreng simple. Kenapa kita panggil simple? Sebab resepi ni korang boleh cuba masa awal-awal bangun pagi, rushing-rushing nak bawa bekal pergi kerja, ataupun waktu tengah lapar dah malas nak remeh-remeh, rengi-rengi benda-benda yang mengkomplikatkan diri. So ini resepi-resepinya. Okay. So apa dia? Makaroni yang sedang direbus ni. So kita rebus dulu makaroni ni bagi dia masak. Ikut kuantiti korang lah. Berapa orang serving punya makan eh? Berapa persen? So kita masak daripada satu bungkus makaroni gimbal. Size standard tu kita masak half. So tak tahulah untuk apa makan kita main masak. Masak cara saya ni main just like hentam saja, tak ada sukatannya. Betul. So apa bahan-bahan dia? Very simple, senang. First kali kena ada olive oil. Kalau tak nak guna olive oil, boleh guna minyak biasa, minyak masak biasa. Minyak untuk menumis. And then kita kena ada garam. Garam sikit je sebab bahan-bahan lain dah masin. So bahan penambah perasa untuk rasa lemak-lemak. And then kicap semestinya jalin. Selain jalin, kicap kipas udang tu lah. And then terpulang lah nak guna kicap brand apa. Telur, cili padi. Cili padi ni ikut kepedasan masing-masing. So dalam rumah ni, me and husband tak makan pedas sangat. So kita letak sebagai syarat je. And kita guna perencah mi goreng. Ini yang menyebabkan dia segera. You all kena cuba tau perencah mi goreng Adabi ni. Dia tak rasa sangat instant. Setiap kali buat mi goreng, saya memang akan guna perencah ni lah. Kalau tak ada bahan-bahan lain macam cili buah habis ke, bawang habis ke, kita guna ni. Sebab bila guna ni, you all tak perlu nak tumis bawang ataupun bawang putih, ikan bilis dan sebagainya. Dia semua all in dalam ni. Dan rasa dia sama macam mak-mak kita masak. Dia tak rasa pelik lah. Dia sedap. Adabi lah kalau yang lain tak tahu. Kita guna perencah mi goreng Adabi. And then lauk-lauk dia, I mean maksudnya macam udang ke, ayam ke, ataupun lah nak letak apa, nak letak sosis ke. So hari ni kita guna daging, yang mana daging ni tengah defrost. Tak ni lagi, tak hancur lagi. So kita guna daging sikit, kita akan potong kecil-kecil lagi. Okay. So itu saja bahan-bahannya, simple. Minyak zaitun, olive oil, minyak zaitun, garam, kicap, perancah mi goreng, telur, cili and daging tadi. And of course makaroni. Kalau tak ada makaroni tak jadilah kan. Okay, so kita tunggu makaroni ni kembang sikit lagi. Dia terpulang pada orang lah. Ada orang dia suka macam kenyal-kenyal, ada orang dia suka lembik betul kan. Kalau saya suka half-half. Jangan keras sangat, jangan lembik sangat. Dia still ada texture cherry-chewy. Bila kita kunyah tu, dia like cherry macam tu kan. So kena ada texture macam tu. Okay, stay tuned. Makaroni kita dah masak. Cantik kan? So masak dia sedang-sedang saja. Jangan kembang sangat, jangan keras sangat. Just nice sebab kita nak goreng sekali lagi. Kita nak stir dia. So dia kena masak lagi lah kalau bila kita nak stir dia. So sikit lagi adalah, sorry, stinky. Daging ni kita tengah tunggu. Wow, sikit gila dapat. So kita tunggu dia defrost betul-betul lah. Okay, so ni yang ni take time. Kena tunggu dulu. Okay, bye. Okay, so daging kita dah defrost. Kita ambil sikit je and kita gunting, potong kecil-kecil macam ni. Okay,
So ni kita bilas dia dengan air rebusan tadi, kita tak nak ambil lah air rebusan tu. Tapi kalau you all nak ambil air rebusan tu, silakan. So kita panaskan minyak sikit. Panaskan sekejap. And kita tumis ni dulu. Okay, so kita dah ready. Kita dah buka dia punya ni. Okay, so kita masukkan perencah adabi. Kita guna paket yang paling kecil. So, paket ni bergantung kepada kuantiti makaroni lah. Biasa dalam ni kita korek dengan sudu kan. Kita bagi keluarkan semua. Tunggu jap ya. Ha, macam ni. So kita korek habis semua, barulah jimat. Then kita tumis api sederhana, jangan besar sangat sebab takut hangus. Ini macam tak ada api je. Tumis. Then masukkan ni. Kalau korang suka pedas, korang potong kecil-kecil. So disebabkan dua-dua tak tahan pedas, kita masuk je macam ni. Okay, tumis sampai dia pecah minyak sikit je lah, sebab rencah tadi dah pecah minyak. So kita tumis, kadar tumis nampak pecah minyak sikit tu okey lah. Kemudian kita masukkan telur. Kita masukkan telur. Telur ni masuk awal sebab kita tak nak dia ada rasa hanyir, dan kita tak nak dia terlalu hancur. Jadi kita masuk awal, dia ada tekstur kasar-kasar sikit. Dia memang awal pun nampak tak cantik. Nanti korang buat je macam ni. Telur bila masuk, ada orang telur dia masuk last tau. Bila masuk last tu, telur tu jadi terlalu hancur, and then dia tak masak betul, dia rasa macam hanyir. So yang ni kita bagi telur tu masak sekali dengan perencah tadi. Macam ni. So, masukkan daging. Daging tadi. Kalau ada air rebusan nak masuk sekali pun boleh. So, kita taruh sekali. Okay, kacau. Masukkan kicap sikit. Kicap ni masuk sikit dulu sebab nanti bila dah bila dah masuk makaroni, kita nak adjust, baru kita adjust. Okay, so kita masuk sikit je. Kicap jangan banyak sangat lah, nanti dia rasa manis-manis kan, tak sedap lah. Manis. Okay, gaul je. Tak perlulah nak tunggu naik bau ke apa sebab semua benda dah masak. And then kita masukkan makaroni. Oh man, sedih keras eh. Dia tak turun. Sekejap ya. Okay, dia dah turun. So kita dah kacau separuh tadi. So kita kacau lagi sampai dia rata. Okay, bagi dia rata semua perencah dengan makaroni ni. Okay, nampaknya satu paket makaroni kecil, satu paket perencah mi goreng tadi yang kecil tadi sesuai dengan separuh paket makaroni. Gayanya lah. Goreng lagi, goreng. Okay.
So apa nak buat? Kita ambil air sikit. Sikit je air. Nah, nak bagi basah. Sebenarnya okey je, ada orang suka kering kan. Nanti bila kita dah goreng-goreng ni, dia kering semula. So kita just goreng je. Masukkan kicap sikit lagi. Kicap tadi masukkan sikit. Kicap ni sedap tau, kicap jalin ni. Sebelum ni kita guna kipas udang. Kipas udang tu naik harga mengarut sangat kan. Satu botol sampai nak RM10, RM9 lebih. So kita tukar kepada jalin. Okey, nampak sedap. Ada lagi yang tak rata. So, rasa dulu sebab kita nak tahu kena letak garam banyak ataupun sikit. Rasa dah ada garam sikit. Korang agak-agak lah. Sebab saya ni memang tak ada sukatan. So kita guna Himalayan pink salt. Pink salt ni dia tak masing sangat. Korang nampak macam banyak eh letak. Sebenarnya dia tak masing pun. Kalau nak compare dengan garam biasa. Even garam biasa, garam kasar dengan garam halus pun, garam halus dia tak berapa masing. Kalau pink salt ni pun tak berapa masin. Dia lemak-lemak je. So dia good for healthy jugalah. Sebab dia tak ada bleaching process kan. Kita kacaukan dia. So ni budak-budak pun boleh makan. Sebab kita buat tak pedas. Sedap orang tengok ni. Simple tapi sedap. Makaroni ni dia tak sedap banyak. Banyak bahan tau. Dia kena simple je. Lagi sedap lepas goreng ni. Korang letak dalam foil. Mangkuk foil. And then letak mozzarella cheese. Letak oregano. Black pepper sikit. And then bake sekejap dalam microwave. Ataupun dalam oven. Air fryer pun boleh. Pun sedap. Jadilah makaroni. Ambil makaroni. Sedap. Ada orang dia bila goreng ni dia still nak ada trademark Italian, which is dia akan guna Prego punya tomato sauce. Bukan tomato sauce, Prego punya bolognese sauce ataupun tomato puree dia tu. Sekejap kita rasa lah. Lepas tu kita tutup api. Banyak pula aku rasa. Okay. So, siap makaroni goreng simple. Orang bujang pun boleh try. Mak-mak pun boleh try. Budak-budak tak suka kan remeh-remeh. Benda yang terlalu complicated. Budak-budak suka makan benda yang simple. So, yang ni sesuai. Tengok ni. Alamak lighting. Tengok ni. Okay, ni colour yang betul. Tadi lighting. Okay. So, ni. Kita goreng. Kita kacau sikit. Dan kita tutup api. Kita snack peach sikit. Bye. Selamat mencuba you all. Macaroni goreng simple. Bye-bye.